Selalu pakcik review makanan, makanan, makanan. Tapi memang makanan dan produk-produk lain juga yang boleh makan dan boleh guna. Kali ni review pakcik lain sikit, iaitu pakcik nak review barbershop. Katanya nak buat rambut raya yang cantik. Betul ke cantik tu? Boleh dapat handsome tak? Jom masuk tengok. Oh, dia foto. Okey, ni before pakcik rambut bakal digunting oleh Harik. Harik, lokasi barbershop ni apa nama? Dekat Cipang Balak, MJ Co Barbershop. Wah, MJ Co Barbershop. Barbershop. Jom tengok channel transformation yang dilakukan. Ting. Ni ambil tisu sini kan, Harik? Ha? Ambil kusu potong rambut ke? Pakcik jangan ni tu. Untuk dibalik ke KL. Dibalik ke KL. Balas ni komen kat lain pakcik tak balas ni. Serius lah? Ya. Pakcik ada 3 line. 3 tempat line. Rambut taklah panjang pun, saja lah uji. Saja lah uji. Foto risai ke yang tu. Kita
aku yang dirawat ibu ni. Sumpah jangan nampak ah. Itu jangan nampak ah. Lama gosok ni. Wow, amazing. Untuk anda yang nak rambut raya ataupun nak dapatkan perkhidmatan barber, ha, boleh hubungi Harit ni. Harit, yeah. Ha, macam mana Harit? Pukul berapa buka barbershop ni? Okay, buka ni NJCO barbershop pukul 12:30 sampai 12:00. Wah, so, kalau macam kata nak datang ni nak kena booking ke apa ke macam mana? Kita orang ada dua sistem. Sistem booking dengan log in. Kalau anda buat sistem booking, boleh saya akan bagi nombor admin. Untuk asyik booking. Kalau tak nak booking, boleh buat ni. Harit, kalau nak hubungi Harit ni macam mana? Ada tak? Ada. Kita boleh bagi. Boleh? Nombor telefon dah ada dah. Dah ada orang telefon dah. Alah, sayang dia telefon. So, bagi Instagram Barber je lah sedap. Instagram Barber. Korang boleh search MJ Kok Barbershop. Dengan detox sekali, MJ Kok Barbershop. Sama juga. Sebab apa pun, Pakcik Ani ni first time Pakcik review untuk barbershop. Memang terbaik. Layanan cukup istimewa dan kesesaan yang penting. Kita duduk bagaikan duduk di rumah. Dan potong rumput dan potong rambut. Bagaikan orang kata satu terapi untuk kita. So, boleh hubungi Harit. Terima kasih.